Saya nak cakap pasal tattoo. Tattoo ni orang lihat macam samseng lah, gangster lah yang ada tattoo. Tapi baru-baru ini kita boleh tengok yang tattoo ni makin banyak orang buat. Dia tak kisahlah kecil ke besar ke dia punya size tu. Sebab dalam video kali ni saya nak share sikit lah pasal stigma atau pandangan masyarakat ataupun orang umum pasal tattoo. Sebab yang kita tahu kebanyakan orang kalau dia tengok orang yang bertattoo ni, dia punya mindset terus cakap, oh mesti ni orang jahat. Tapi mungkin itu dululah. Sekarang pun mungkin masih ada juga segelintir masyarakat yang menganggap tattoo ni orang yang jahat saja yang ada tattoo. Tapi mungkin dalam 5 tahun 3 tahun macam tu, saya sendiri pun tengok makin ramai orang yang ada tattoo. Saya bercakap ni pun saya bukan tattoo artis, tapi saya peminat tattoo. Saya sendiri pun ada tattoo kat badan saya. Kalau tengok, saya ada sleeve sampai sini lah, tapi saya malas nak buka. So sebelah sini ikan, dapat tengok ikan koi Japanese. Kat sini ni saya ada matching tattoo. Saya punya isteri pun ada juga. Ni huruf F untuk initial isteri saya, Florence. Dekat dia pegang, dia ada huruf R, nama saya Raymond. So dekat belakang ni saya ada tattoo Iban. So, saya boleh show sikit. Okey, kita balik kepada stigma orang yang bertattoo ini. Kalau nak dibincangkan, kalau nak buat pasal tattoo ni, orang yang ada tattoo saja dia mungkin akan faham lah. Macam saya buat tattoo ni, saya ada tattoo dekat tribal dekat sini dulu. Saya buat tahun 2000. Masa tu masih muda lah, 21 mungkin masa tu. Itu pun tak fikir panjang, memang terus buat saja masa tu. So fast forward, benda tu macam buat tattoo ni dia addict tau. Kalau orang yang ada tattoo ni dia tahulah benda tu addict. Jadi kepada orang yang masih ada pandangan serong terhadap orang bertattoo ni, cuba berhenti sekejap, buka minda tu, tengok sekeliling dan cuba tanya orang yang bertattoo tu. Sebab tattoo ni, kalau kita secara sentimental value dia, orang yang ada tattoo ni dia ada cerita di sebalik tattoo mereka tu. Macam saya minat koi ni sebab satu dia cantik, lepas tu dia ada cerita juga. Ini unsur ikan ni macam mana, dia punya macam feng shui dia lah. Kalau nak cerita panjang tu, saya rasa bagus kamu orang Google saja lah.
bukan paham. So kawan-kawan saya sendiri pun di tempat kerja pun banyak yang bertato, sebab kami orang ada kawan kami sendiri, rekan sekerja kami sendiri, dia pun pandai buat tato juga. Kebanyakan yang dekat saya nih dia yang buat. Minat tuh start mungkin masa saya first tato tuh, tapi agak lama juga gap tuh. Yang dekat belakang ni pun mungkin dah lebih 10 tahun lah. Masa tuh baru buat dia punya frame aja, belum shading lagi. Memang lama terbengkalai lah. So saya masuk start kerja dengan company ini. Saya jumpa kawan saya tadi. Nanti saya akan letak link, kira saya promote kawan saya lah ni. Nanti saya akan letak link Instagram dia, kamu orang boleh tengok hasil kerja dari kat sana. Kat Facebook dia pun ada juga, tapi saya rasa saya up to him lah, sebab ini macam mungkin korang boleh DM dia kah, direct message dia. Ini bukan saya nak promote dia, tapi sebab dia yang banyak buat tato. Even tato isteri saya pun dia banyak buat. Isteri saya pun boleh tahan juga, banyak juga tato dia. Tapi yalah, tato ni sebenarnya dia memerlukan budget juga. Ada duit tu buatlah, kalau tak ada delay dulu lah, postpone dulu, sebab ya tak penting sangat kan. Tapi minat tu memang kuat lah. Nak macam kalau dapat hari ini dah buat satu, mau buat satu lagi. Kalau dapat nak penuhkan satu badan pun ada juga. Berbalik pada topik kita tadi, kalau kita tengok dekat Google ataupun YouTube, dekat luar negara sana kan banyak juga macam doktor bertato juga, polis. Itu dekat negara luar lah, orang putih saya tengok. So bayangkan, yang ni untuk orang yang pandangan negatif dengan orang yang bertato ni. Kita tidak tahu orang tu siapa, tapi secara luarannya kita tengok orang tu bertato, mungkin kita terus anggap dia samseng ke, biasanya macam tu lah. Tapi kita tak tahu apa kerja dia sebenarnya. Tapi bila kita sudah tahu apa kerja dia, di situ kita punya perspektif tu akan berubah serta-merta. Kita cakap, oh, dia bertato tapi dia doktor. Doktor menyelamatkan orang, macam freelance kita lah. Banyak juga family man, family woman. Sekarang ni tato tidak kira lelaki perempuan, sebab benda ni macam art. Bagi kami orang ni art lah, body art. Kalau kita nak tengok dari sudut lain, macam footballer, kita boleh tengok banyak footballer sekarang pun bertato juga, cantik. Itu juga jadi macam motivasi untuk buat lagi. Kita boleh tengok desain lain dekat Instagram ke, dekat Facebook, dekat Google. So jangan salah anggap dengan orang yang ada tato ni, sebab dia sekarang sudah jadi trend juga. Dia macam orang pakai anting ke, buat fashion rambut ke. Tapi ini dia fashion dekat badan lah, permanent dekat badan. So tato ni dia bukan benda jahat. Mungkin sejarah macam
macam orang Jepun dia masih ada stigma tu lah, orang yang tato ni memang dianggap macam kriminal, orang jahat, orang yang disisihkan. Itu memang betul lah sejarah, sebab dia orang tato kan penjahat dulu kalau tidak salah saya. So benda tu dia terus turun temurun dengan mindset macam tu. So that's why kalau dekat Jepun dia orang ada tato pun dia orang akan cover kalau jalan mana-mana, sebab certain tempat tu dia orang tidak boleh masuk atau pergi kalau tato mereka nampak, even orang luar pun. And then tato ni dia tradisi juga, macam kaum Iban tu simbol juga, simbol perkasa. Macam bunga terong tu dia protect lah, bagi yang tato artis dia orang tahu lah. Saya punya disclaimer, saya bukan tato artis, saya bukan tato expert, tapi saya tato enthusiast, saya minat tato lah. Tapi saya punya knowledge pasal tato ni taklah mendalam sangat. Cuma kalau berjumpa dengan orang yang ada tato tu, dia boleh jadi topik untuk berbual. Apa lagi? Macam Maori, orang asli New Zealand, even Filipin pun ada saya rasa. Filipin ni dia ada, bukan Filipin, sorry, saya lupa, ada satu tato artis ni, dia orang tua perempuan, legend, tapi saya tidak ingat nama dia. Dia buat tato. So tato ni pun ada teknik juga, yang pakai mesin tu modern. So ada yang macam orang Iban dia panggil tu tato. Dia tato. Macam Jepun dia ada tebori. Lepas tu yang Maori tu pun dia ala-ala yang Iban juga punya teknik untuk dia buat tato tu. Dia ketok, boleh tengok dekat YouTube lah. Saya rasa banyak benda saya boleh cakap pasal tato. Ini macam sharing juga video ni untuk orang yang bertato dekat luar sana. For tato artis, harap makin banyaklah tato artis lepas ni. So maybe next video saya akan buat yang lebih terperinci lagi. Mungkin saya akan ajak a few of my colleague untuk tunjukkan tato mereka dalam next video saya. So saya sendiri akan cuba interview dia orang. Nanti kamu orang tengok lah. So for now, saya nak cakap thank you yang tengok video ni. Kalau anda setuju yang tato ni body art cantik, like video ni, komen, beritahu apa kekurangan, apa yang boleh diimprove untuk YouTube channel saya ni. Sebab ini pun salah satu cara saya untuk improve. Kalau anda rasa video ni patut di share. Dan last sekali, jangan lupa subscribe. Okay, next video kita cuba buat interview dengan rakan kerja saya. Alright, thanks.